Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat menu untuk hari raya nanti, iaitu roti jala cicah dengan kari ayam. Jom kita start. Okay, first kita tumiskan rempah empat sekawan ni, iaitu bunga lawang, bunga cengkih, kayu manis dengan buah pelaga. Lepas tu masukkan 2 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih, halia sebesar ibu jari. Okay, tumis kejam and then masukkan daun kari. Lepas tu korang masukkan rempah kari ayam ataupun daging ni dalam 3 hingga 4 sudu macam tu. Okay, ni method untuk aku bagi rempah tu pecah minyak. Korang masukkan air sikit, lepas tu tumis sampai rempah tu kering and then dia keluar minyak kat tepi ni kan, macam ni. Lepas tu masukkan air lagi, lepas tu ulang balik. Bila dia kering pecah minyak, masukkan air lagi. So ulang dalam 3 kali macam tu, and then baru masukkan ayam. Lepas tu gaul sampai dia sebati macam ni, and then masukkan air untuk bagi kita punya kari tu berkuah lah. And then tambahkan potato, lepas tu letak garam, gula secukupnya. Lepas tu bila potato tu dah nak lembut, kita masukkan setengah kotak kecil santan. Lepas tu masukkanlah cili merah ke cili hijau ni, optional lah. And then sedia untuk dihidang. Belum lagi aku nak buat roti jala dulu. Okay, roti jala kita blend 2 cawan tepung gandum, 1 biji telur, setengah kotak kecil santan, 1.5 cawan air, 3 sudu minyak masak, garam dengan gula sikit. And then pewarna kuning telur untuk bagi dia warna kuning macam ni lah. Lepas tu kita blend sampai dia sebati macam ni. Lepas tu korang kena cari acuan untuk roti jala ni. Yang ni kat kedai ada jual, supermarket ada jual, tak ada masalah. Lepas tu kita start lah menjala kat atas kuali yang panas ni. Yang ni aku tak letak minyak sebab aku guna kuali nonstick. Lagipun minyak dah ada kan dalam kita punya adunan tadi tu. Okay, bila dah masak kita bawa keluar. And then bila dah siap, bila dah sejuk, baru kita start menggulung roti jala ni. Dia macam gulung baju lah. Korang lipat kiri kanan, lepas tu korang gulung-gulung. Siap lah. And sedia untuk dihidang. Yang ni boleh hidang dengan kari ayam panas-panas ni. Alah, comok lah, lap dulu sikit. Lepas tu bolehlah makan cicah dengan kuah kari ni. Oh, sedap ni. Aku lagi suka kalau kita macam ambil ayam tu seketul, lepas tu ambil yang bahagian thigh tu, yang lembut tu. And then kita cicah dengan roti jala yang lembut juga. Roti jala ni pun memang korang kalau makan dengan macam rasa macam cair dalam mulut macam tu. Okay lah, selamat cuba.